Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Sehari selepas Salahuddin Ayub meninggal dunia, akhirnya menjadi pertanyaan di media sosial sekarang ialah Siapa yang bakal akan menggantikan beliau? Ikuti terus ulasan kali ini kerana ada 5 calon yang akan saya kongsikan kepada anda yang bakal menggantikan Salahuddin Ayub. Tapi sebelum itu, selepas saya mendedahkan lima nama tersebut, anda wajib menulis dalam ruangan komen siapa pilihan anda untuk menggantikan Salahuddin Ayub. Cabaran getir sedang menanti untuk mencari pengganti Salahuddin Ayub. Icon inisiatif Rahma yang telah pergi yang ditangisi oleh seluruh rakyat Malaysia iaitu Datuk Seri Salahuddin Ayub yang meninggal dunia di Hospital Sultanah Bahia Kedah pada ahad lalu sememangnya meninggalkan kesan sangat mendalam kepada rakyat Malaysia pada saat rakyat bergelut dengan isu peningkatan kos sara hidup dan ketidaktentuan ekonomi dunia pasca konflik Rusia-Ukraine Alirham yang diberikan amanah memplai Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup berjaya menggerakkan inisiatif Rahmah yang memberi kesan positif kepada negara. Beliau yang terkenal dengan sangat komited menggalas tanggungjawab sebagai menteri serta wakil rakyat Parlimen Pulai dan Dewan Undangan Negeri Dun Simpang Jeram di Johor, kepribadian Timbalan Presiden Amanah itu amat disenangi kawan dan lawan, pasti amat sukar dicari ganti. Menurut sumber amanah, terdapat sekurang-kurangnya lima nama pemimpin parti itu yang mungkin dipertimbangkan bagi jawatan menteri KPDN. Berdasarkan amalan pengagihan jawatan menteri di peringkat kerajaan perpaduan, amanah diberikan kota dua jawatan menteri iaitu Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan yang diterajui Presiden sendiri Datuk Seri Muhammad Sabu dan KPDN di Galas Alayarham. Jika perdana menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim memutuskan untuk memilih calon pengganti berdasarkan kota parti, terdapat lima pemimpin utama Amanah yang boleh dipertimbangkan. Siapa orangnya? Ikuti terus ulasan ini. Lima pemimpin itu ialah dua naib presiden Adli Zahari kini timbalan menteri pertahanan dan senator Datuk Sri Dr Mujahid Yusof. Calon lain ialah Ahli Parlimen Kuala Selangor Datu Sri Dr. Zulkifli Ahmad, Ahli Parlimen Hulu Langat Muhammad Sani Hamzan dan Ahli Parlimen Sri Gading Aminul Huda Hasan. Ujar sumber itu kepada Sinar Premium pada Selasa. Daripada lima orang ini, saudara-saudara penonton sekalian, pada pendapat anda, siapakah yang paling layak antara mereka ini? Adakah uh, dua naik, naik presiden iaitu Adli Zahari ataupun Datu Sri Dr. Mujahid Yusuf ataukah Ahli Parlimen Kuala Selangor iaitu Datu Sri Zulkifli Ahmad yang sebelum ini pernah menjadi Menteri Kesihatan dan juga atau Muhammad Sani Hamzan ataupun Aminul Huda Hasan. Jika calon pengganti Salahuddin dipilih berasaskan hierarki parti dan pengalaman Sumber amanah itu menjelaskan Adli Mujahid, bekas Menteri Agama dan Dr. Zulkifli, bekas Menteri Kesehatan adalah calon yang terbaik. Saya fikir ketiga-tiga mereka ini mempunyai kredibiliti, integriti dan mempunyai kebolehan masing-masing. Jelas sumber itu, Adli merupakan satu-satunya naib presiden amanah yang berjaya memenangi kerusi parlimen pada pilihan raya PRU 15 lalu selain berpengalaman selaku ketua menteri Melaka. Walaupun beliau sudah dilantik sebagai timbalan menteri pertahanan, Adli dilihat memiliki perwatakan paling hampir dengan oleh Raham selain terbukti menjalankan tanggungjawab ketua menteri Melaka dengan baik sebelum ini. Bagi Dr. Zulkifli pula, rekod perkhidmatan cemerlang beliau sewaktu menjadi Menteri Kesihatan menyebabkan beliau dianggap calon paling berkelayakan. Begitu juga dengan Mujahid yang berpengalaman sebagai Menteri Agama selain baru dilantik sebagai senator baru-baru ini. Jika Perdana Menteri mahu memilih calon-calon baharu amanah dalam kalangan ahli parlimen parti itu yang lebih segar dan lantang, sumber amanah itu berpandangan nama-nama pemimpin seperti Muhammad Sani dan Aminul Huda yang kini pengerusi Amanah Johor juga boleh dipertimbangkan. Sementara itu, pengarah eksekutif Islam Ilham Center, Hishomudin Bakar menjangkakan proses pelantikan jawatan menteri KPDN oleh Perdana Menteri bakal dibuat selepas pilihan raya negeri PRN akan datang. Ujarnya pelantikan jawatan itu perlu disegerakan kerana portfolio KPDN boleh dianggap sebagai kementerian kritikal dan menjadi tumpuan rakyat sepanjang masa. Ditanya jika terdapat kemungkinan calon pengganti Salahuddin bakal dipilih daripada kalangan pemimpin parti-parti lain dalam kerajaan perpaduan, Hishamuddin berkata perkara itu tidak mustahil berlaku. Beliau turut mengujurkan nama-nama seperti ahli parlimen Ledang, Ledang, Syed Ibrahim Syedno, dan Ahli Parlimen Balik Pulau Datuk Muhammad Bakhtiar Wan Cik daripada PKR mungkin menjadi alternatif kepada Perdana Menteri. Bagi kerusi Parlimen Pulai, Hishamuddin menjangkakan bekas Speaker Dun Johor Suhaizan Kayat adalah calon terbaik bagi mempertahankan kerusi Parlimen di Sandang Salahuddin sejak dua penggal lalu. Ujarnya hal ini kerana Suhaizan ketika ini merupakan setiausaha politik kepada Allah raham dan telah diamanahkan untuk menjaga sepenuhnya kawasan Parlimen Pulai pasca PRU 15 saya fikir tiada masalah untuk Suhaizan mempertahankan kerusi Parlimen Pulai pada PRK akan datang kerana pengaruh Salahuddin amat kuat di kawasan itu selain kerusi Pulai boleh dianggap kerusi campuran yang sinonim dengan penguasaan pakatan harapan untuk kerusi Dun Simpang Jeram. Hishamuddin berpandangan terdapat dua calon sesuai dipertaruhkan amanah yaitu setiausaha PH dan amanah Johor Faizul Saleh dan bekas adun Pulai Sebetang Muhammad Takyuddin Chairman. Soal sama ada kerusi Dun Simpang Jeram mungkin ditandungi oleh ahli keluarga Alirham termasuk enam anaknya seba sebagai penyambung legasi politik beliau. Saya tidak melihat perkara itu akan menjadi realiti. Saya tidak nampak anak-anaknya bakal mengikut langkah atau jejak langkah politik Allah Yerham. Kalau yang berpotensi pun adalah anak sulungnya, Fatiha Salahuddin, namun dia masih muda katanya lagi. Dalam PRN Johor 2022, ini adalah keputusan Dun Jeram. Datu Salahuddin Ayub menang dengan 8.749 undi mengalahkan calon daripada Perikatan Nasional Zarul Saleh dengan 6,355 6,350 undi dan Lokman Maddon daripada Barisan Nasional BN dengan keputusan 6,062. Parlimen Pulai pula dalam keputusan itu ialah Datu Sri Saludin Ayub menang dengan 64900 undi mengalahkan Nur Jazlan Mohamed dengan 31726 undi dan calon daripada Perikatan Nasional Lah Loh Kah Yong 20677. Sebelum kita berpisah sila tinggalkan komen anda siapakah calon yang mungkin akan dipilih. Adakah persoalan besar? Adakah Khairi Jamaluddin boleh tiba-tiba akan menggantikan Salahuddin Ayub? Anda tinggalkan komen Anda. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Sehari selepas Salahuddin Ayub meninggal dunia, tiba-tiba Bos Maidin pula tampil dedah rahasia, tampil buat pengakuan paling luar biasa dan pastinya kalau ini diucapkan sewaktu Salahuddin Datu Sri Salahuddin Ayub masih lagi hidup ini akan memberikan satu penghormatan terbesar untuk Alerham hari ini ini pengakuan Bos apabila beliau kata akan meneruskan legasi menu Rahma ini bermaksud Rancangan menu rahmah yang diperkenalkan oleh Salahuddin Ayub sehingga Salahuddin Ayub digelar sebagai Bapa Menu Rahmah atau Bapa Rahmah menyebab uh, adalah satu perkara atau rancangan yang sangat baik sehinggakan orang antara yang terkaya di Malaysia ini yaitu Bos Maidin turut menyokong bahkan berjanji akan meneruskan legasi menu rahmah sehingga dalam satu tajuk berita yang saya baca kemarin. Beliau kata sampai mati pun beliau akan teruskan legasi menu rahma yang diperkenalkan oleh Salahuddin Ayub. Begitu hebatnya pemikiran Salahuddin Ayub. Tapi ada orang ni dia hanya hebat bercakap tapi langsung tak memberikan apa-apa kesan kepada negeri beliau sendiri. Pengarah urusan Maidin, Datu Amir Ali Maidin berkata, Beliau akan meneruskan legasi menu rahma yang diperkenalkan oleh Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sarah Hidup, Natusri Salahuddin Ayub sampai bila-bila Beliau berkata demikian sewaktu dihubungi oleh Astro Awani secara langsung Jelasnya, beliau menyifatkan inisiatif tersebut sangat memberikan impak yang besar Terhadap rakyat, khususnya golongan berpendapatan rendah Kata beliau, saya rasa ini satu inisiatif yang sangat ringkas Tapi ia meninggalkan kesan dalam hati rakyat saya pun setuju dengan apa yang dikatakan oleh uh, Bos Maidin ini Iaitu pendekatan menu rahmah atau apa-apa inisiatif rahmah Memang adalah ringkas, mudah difahami, tidak berbelit-belit, tiada yang tersembunyi Bahkan amat telus, Sehingga semua rakyat, walaupun datu-datu, nenek-nenek, paci-paci, angkel-angkel, orang yang tak pelajar, ada yang berpelajaran dan tak berapa berpelajaran, tanpa mengira pangkat, tanpa mengira latar belakang, semua kita faham bagaimana konsep menu rahma, bagaimana konsep program rahma itu. Inilah yang paling bagus untuk seorang menteri. Jangan beri cadangan yang tak berbelit sampai ke bulan, tapi pelaksanaannya. Tiada apa-apa. Uh, menurut Bos uh, Maidin lagi, saya haraplah kawan-kawan saya dalam industri yang ramai dah kenal ayah kami akan meneruskan langkah ini kata beliau. Saya daripada pihak Maidin memang akan teruskan menu rahma ini sampai mati. Saya akan buat ujarnya dalam keadaan tidak mampu menahan sebab. Sementara itu, timbalan perdana menteri Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi juga berpendangan inisiatif tersebut perlu diteruskan. Meskipun Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup bakal diganti ambil alih oleh orang lain lapor bernama. Kata ahli parlimen bagan datuk itu lagi, sudah tentu rakyat terutamanya golongan berpendapatan rendah B40 yang miskin tegar bergantung harap dengan inisiatif itu. Tambahan lagi, ia dilihat seiring kos sara hidup pada ketika ini. Oleh Raham, seorang yang sangat baik hati, rajin bekerja, tidak mengira masa dan tidak kira di mana juga. Dalam kabinet, beliau merupakan seorang yang sangat bekerja keras dan teliti terutama apabila menjalankan tentang inisiatif Payung Rahma. Ia harus diberikan kesinambungan oleh sesiapa yang akan dilantik menjadi menteri selepas ini kerana rakyat pasti teringat akan sumbangan beliau pada negara melalui skim Payung Rahma ini. Untuk maklumat, inisiatif menu rahmah merupakan langkah kementerian perdagangan dalam negeri dan sara, kos searah hidup KPDN. Ia digerakkan oleh peniaga private driven inisiatif dan akan dilakukan secara sukarela. Sekian dulu untuk kali ini. Ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Habislah Azmin Ali kali ini. Sudah kalah PRU 15 yang lepas. Kali ini berangan-angan lagi nak menang pula di kawasan uh, kerusi yang beliau mau tandingi. Adakah Azmin Ali tak sedar bahawa beliau telah pun ditolak oleh pengundi gara-gara pengkhianatan beliau dalam langkah syaratun yang mana telah menyebabkan Pakatan Harapan tumbang? Tidakkah itu menjadi indikator kepada Azmin Ali bahawa beliau tidak patut bertanding lagi dalam PRN dan patutnya beliau meneruskan saja hasrat untuk bersarah dan berehat daripada pilihan raya atau politik. Namun demikian tak tahu apa angin, apa ribut yang menyebabkan tiba-tiba Azmin Ali kembali semula berminat mengikuti pilihan raya dan dikabarkan beliau bakal menjadi menteri besar Selangor kalau Perikatan Nasional menang. Sehingga hari ini Azmin Ali dicabar luar biasa oleh Rafizi Ramli. Rafizi kata saya carbar Azmin Ali berdebat isu ekonomi kalau dia berani. Ya, ini yang kita tunggu-tunggu. Saya secara pribadi sebagai penganalisis politik dan juga pemerhati politik di Malaysia, ini yang saya tunggu-tunggu, yaitu uh, yaitu debat antara orang yang kononnya pandai bercakap. Tak pastilah siapa yang lebih pandai bercakap, siapa yang lebih banyak idea dan siapa lebih bagus kerja. Adakah Azmin Ali atau Rafizi Ramli? Walaupun Rafizi Ramli seringkali dicop sebagai orang yang penuh dengan teori, tapi secara pribadi saya fikir lebih bagus banyak teori daripada tak ada apa-apa rancangan langsung. Ha. Ah. Jadi apakah anda juga setuju seperti saya bahawa apabila Rafizi mencabar Azmin Ali berdebat isu ekonomi kita setuju adakah anda juga setuju kita nak tengok sejauh mana Rafizi Ramli mempunyai uh, idea dan uh, juga uh, Azmin Ali kalau Azmin Ali berani, sambut cabaran tersebut. Berdebatlah dengan Rafizi. Jangan hanya berdegar-degar di media sosial, tapi bila diajak berdebat, tak tahu apa-apa. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli mencabar Datu Sri Muhammad Azmin Ali untuk berdebat tentang ekonomi Malaysia sekiranya pemimpin Perikatan Nasional itu merasakan rekodnya sebagai bekas Menteri Ekonomi lebih baik daripada Kerajaan Madani hari ini. Timbalan Presiden PKR itu berkata, jika benar Azmin mempunyai perancangan terbaik untuk ekonomi Malaysia, beliau mengalu-alukan bekas ahli PKR yang dipecat itu untuk berbahas dengannya. Itu pun kata Rafizi jika Azmin Ali berani untuk berdebat. Kalau mereka ada rancangan, saya panggil Azmin Ali. Kalau Azmin Ali sebagai bekas Menteri Ekonomi Perikatan Nasional, merasakan rekod dia lebih baik daripada kerajaan perpaduan saya cabar Azmin Ali berdebat dengan saya pasal ekonomi Malaysia kalau dia beranilah kata Rafizi Ramli apa pendapat anda sekalian adakah kamu rasa adakah anda rasa Azmin Ali akan berani menyahut cabaran untuk berdebat dengan Rafizi Ramli saya fikir inilah penentuannya Beliau berkata demikian dalam satu video pendek ceramah jelajah Madani malam tadi yang tular di media sosial. Azmin merupakan Menteri Hal Ehwal Ekonomi di bawah kerajaan Pakatan Harapan PH pada tahun 2018. Beliau kemudian dilantik sebagai menteri kanan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri pada tahun 2020 selepas menjadi dalang kejatuhan kerajaan Pakatan Harapan PH. Ha jadi sebelum kita berpisah, mohon kiranya anda share video ini, tinggalkan komen anda, adakah anda juga setuju kalau debat ini diteruskan. Paling best lagi kalau panggil sekali dengan siapa lagi kalau bukan Wan Saiful Wan Jan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat datang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Pemuda PAS Pulau Pinang tiba-tiba mengamuk dengan Presiden Gerakan. Rupanya ini yang Dominic Lau lakukan. Pemuda PAS kawasan Tasik Gelugur berang berang dengan Presiden Parti Gerakan Rakyat Malaysia Gerakan. Datuk Dr. Dominic Lau dengan menuntut Timbalan Perikatan Nasional PN itu berundur daripada bertanding kerusi Melayu di kawasan itu pada PRN bulan depan. Naib Ketuanya Muhammad Ikhwan Afiq Muhammad Amno Anwar menegaskan bahawa Dominic Lau tidak harus berangan-angan untuk berbuat demikian atau berdepan tindakan keras daripada sayap pemuda kawasan itu. Menerusi kenyataan dikeluarkan, Afiq berkata, Pihaknya akan menggerakkan perarakan besar-besaran calon bebas di Dun Teluk Air Tawar dan permatang berangan pada penamaan calon 29 Julai nanti jika Dominic masih berkeras untuk bertanding di kerusi Melayu. Dewan Pemuda PAS Tasik Gelugur bersama dengan pengundi di Permatang Berangan dan Teluk Air Tawar akan memastikan kekalahan kepada calon gerakan di Tol Teluk Air Tawar dan calon bersatu di Permatang Berangan jika tuntutan ini tidak dipatuhi tegasnya. Kemarahan pihak PAS berhubung kedudukan calon bertanding di kedua-kedua dunia tersebut semakin ketara apabila Afiq Lantang memberi amaran kepada Dominic agar tidak bermain api. Jangan sesekali bermain dengan api, nanti api itu sendiri akan memakan diri, kata beliau. Jangan cabar kesabaran pemuda PAS, marahnya lagi. Sebelum ini, desas-desus mendakwa, setiap parti dalam Perikatan Nasional diberikan satu kerusi dalam tiga dun di Parlimen Tasik Gelugur. Parlimen P042 Tasik Gelugur yang kini disandang bersatu melalui Datuk Wan Saiful mempunyai tiga dun iaitu Permatang Berangan, Sungai Dua dan Teluk Air Tawar. Kemenangan Perikatan Nasional ke atas Parlimen Tasik Gelugur pada PRU15 dilihat mengejutkan pemerhati politik selain Parlimen Kepala Batas dan Parlimen Permatang Pau. Dalam tiga kawasan Parlimen terbabit, terdapat sembilan kerusi dun majoriti Melayu. Selain Permatang Berangan dan Teluk Air Tawar, Kerusi majoriti Melayu lain di Pulau Pinang ialah Penaga, Sungai Dua, Penanti, Pinang Tunggal, Permatang Pasir, Bertam, Seberang Jaya, Sungai Aceh dan Sungai Bekap. Saudara-saudara sekalian, rupa-rupanya inilah yang berlaku apabila Dominic Lau keras kepala sehingga Dominic ditegur oleh pemuda PAS iaitu Uh, Muhammad Ikhwan Afiq beliau kata Dominic jangan keras kepala sehingga Dewan Pemuda PAS Tasik Gelugur bersama dengan pengundi di permatang uh, berangan dan teluk air tawar akan memastikan Kekalahan kepada calon gerakan di Teluk Air Tawar dan calon bersatu di Permatang Berangan jika tuntutan ini tidak dipatuhi atau di, diikuti kata beliau. Naib Ketuanya Muhammad Ikhwan Afiq Ahmad Muhammad Anwar menegaskan bahawa Dominic tidak harus berangan-angan untuk berbuat demikian atau berdepan tindakan keras daripada sayap pemuda kawasan itu. Menurut kenyataan dikeluarkan Nafik berkata pihaknya akan menggerakkan perarakan besar-besaran calon bebas di Den Teluk Air Tawar dan Permatang Berangan pada penamaan calon 29 Julai nanti jika Dominic masih keras untuk bertanding di kursi Melayu. Ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini satu pendedahan yang anda patut tahu dan anda pasti akan share. Pasti saya yakin anda akan kongsikan ini kepada semua orang kerana ini akan bercerita tentang dah kalah PRU tapi masih nak bertanding PRN rupanya elaun yang wakil rakyat dikejar ini nilainya ha Pasti di luar sana ramai netizen yang nak tahu apa sebenarnya habuan, apa sebenarnya yang dikejar, berapa nilai duit, berapa gaji, berapa elaun yang diterima oleh YB-YB yang menang dalam PRU maupun PRN yang akan berlangsung tidak lama lagi. Ini Saya bercerita dengan rekan-rekan, "Kami bertanya, kenapa orang sanggup berebut-rebut mau menjadi YB, padahal..." YB YB ini kerjanya bukan senang, tapi rupa-rupanya ada nilai imbuhan elaun, gaji yang memang membuatkan mereka meliurkan, uh, menjadikan kita berliur lah macam tu. Tapi bagi kita semua yang tidak ada uh, rezeki untuk menjadi YB, tak apalah, cukuplah berliur melihat mereka. Ha, Okey, saya kongsikan dengan anda semua. Ini um, rupanya sebab sudah kalah PRU tapi masih nak bertanding PRN rupanya Elaun yang wakil rakyat dikejar ini nilainya korang masih ingat lagi tak dengan isu Elaun pinggan mangkuk yang digembar-gemburkan oleh Ahli Parlimen Muar iaitu Syed Saddiq Syed Abdul Rahman siapa yang lupa kami akan letakkan ciapan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman mengenai isu Elaun itu di bawah Isu ini sebenarnya mengenai kes tuduhan rasuah oleh Syed Saddiq Syed Abdul Rahman. Dia telah melampirkan keterangan menafikan tidak terlibat dalam gejala rasuah. Pada masa sama, dia juga mengatakan ada elaun pinggan mangkuk sebanyak RM42,000. Saya ulang sekali lagi, berjumlah sebanyak RM42,000 secara one off. Saya fikir Dari hidup saya, dari kecil sampai lah mungkin saya meninggal dunia, saya tidak akan mampu membeli pinggan mangkuk berjumlah 42 ribu ringgit ini. Hmm. Ya lah, bayangkanlah 42 ribu ringgit itu bukan kecil nilainya, ia ya, sangat besar. Tapi itulah yang didedahkan oleh Syed Sadik Said Syed Abdurrahman, pinggan mangkuk pun puluh 42 ribu secara one off. Siapa yang tidak terliur kan? Banyak lagi elaun-elaun yang mungkin tak masuk akal bagi kita. Seperti pertama, elaun pembayaran tol dan bahan api kenderaan. Ada tak korang bahagikan gaji untuk duit tol? Kalau ada, berapa ringgit yang korang letak untuk duit tol? 100 atau 200 ringgit? Macam admin selalu, kalau nak keluar je, baru top up touch and go. Tahu-tahu ada banyak lagi baki. Kenapa kami sebut pasal tol ini? Ha, tahu tak? Ahli parlimen akan menerima duit tol. Berapa jumlahnya? Elaun juga terbahagi kepada dua. Elaun ini layak dibayar kepada ahli Dewan Negara sebanyak RM200 sebulan. Manakala ahli Dewan Rakyat akan menerima RM300 ringgit sebulan. Tahukah korang? Ahli parlimen juga akan mendapat elaun bahan api kenderaan sebanyak RM750 sebulan bagi ahli Dewan Negara dan RM1,500 bagi ahli Dewan Rakyat. Banyak kan? Memang banyak. Sama nilainya, jumlahnya dengan bayaran CCM kereta anda sebulan. Itu baru minyak mereka. Elaun minyak mereka. Coba bayangkan. Kalau kita tak keluar mana-mana, lepas tu bakinya bertambah je. Hmm, pergi ke mana agak kan? Ya? -ha. <laughs> Okey, kedua. Elaun pakaian panas, pakaian rasmi istiadat dan bantuan pakaian black tie. Kalau ada ahli parlimen menghadiri satu tugas rasmi di negara yang beriklim sederhana, mereka berhak untuk menuntut elaun pakaian panas berasaskan apa-apa kadar dan atas apa-apa terma dan syarat yang dinyatakan dalam pekeliling pembendaraan yang berkaitan atau apa-apa pindaan kepadanya. Mereka juga akan diberikan RM1.500 sebagai elon pakaian rasmi istiadat atas apa-apa terma dan syarat yang dinyatakan dalam pekeliling perimatan yang berkenan atau apa-apa pindaan kepadanya. Nomor 3 Elaun telepon dan diberikan alat komunikasi mudah alih keistimewaan diberikan kepada semua ahli parlimen untuk telefon iaitu ahli parlimen diperuntukkan dengan satu telefon talian terus dalam tempat kediaman persendirian ahli parlimen diperuntukkan dengan satu talian terus di pejabat perkhidmatan kos pemasangan dan sewa telefon ditanggung Ahli Parlimen layak diperuntukkan dengan sebuah telefon bimbit atau alat komunikasi muda alih dengan harga tidak melebihi RM2,000 sekali dalam masa 2 tahun dan hendaklah disokong dengan resit asal pembelian. Sabar je, bukan tu je. Mereka juga akan menerima elaun telefon pada kadar RM900 ringgit sebulan dibayar tanda memerlukan sokongan tanpa men, uh, tanda memerlukan sokongan apa-apa resit bayangkan kalau kita beli internet guna elaun ini wow 900 ringgit sebulan tu bosku nombor 4 elaun mesyuarat setiap kali mesyuarat dihadiri akan dapat bayaran punya bagus kan kalau anda bekerja di swasta atau di kerajaan bayangkan kalau anda mendapat bayaran dalam setiap majelis atau mesyuarat yang Anda hadiri. Kan punya bagus. Banyak-banyakkanlah mesyuarat supaya lebih banyaklah dapat elaun yang dapat. Kalaulah kita dapat. Malangnya tak tahulah Anda dapat atau tidak. Terpulang. Tinggalkan dalam ruangan komen. Ahli-ahli YB ini dapat elaun mesyuarat. Setiap majlis dihadiri akan dapat bayaran. Selalunya kalau kita bekerja mesti setiap bulan akan ada meeting bulanan bagi membentangkan laporan apa yang kita dah buat untuk bulan itu sama lah macam sos cili takut jugalah kami kalau bos marahkan. Hmm, hmm. Tapi eh, pernah tak lepas meeting korang akan dapat bayaran tak dekan kan? Ha. Ahli parlimen akan dibayar pada kadar RM400 ringgit sehari kerana menghadiri majlis parlimen. Mereka juga akan dibayar RM300 sehari atas sebab menghadiri mesyuarat, taklimat, seminar, bengkel, dan lain-lain yang dianjurkan secara rasmi oleh kementerian atau agensi. Kerajaan di peringkat persekutuan atau negeri yang daripadanya ahli parlimen menerima undangan rasmi untuk menghadirinya. Nombor 5. Saraan ahli parlimen yang lumayan. Untuk yang terakhir nih, elaun paling mahal. Nak tahu kenapa? tahukah korang yang ahli parlimen akan menerima saraan ahli parlimen cuba teka berapa cuba teka kami nak korang teka dulu berapa jangan scroll atau jangan skip jangan cepat-cepat percepatkan video ini kerana saya mahu anda teka dulu tulis dalam ruangan komen teka dulu berapa uh, saraan ahli parlimen yang dikatakan lumayan ini kalau kamu tidak tinggalkan dalam ruangan komen dan anda tidak meneka Itu mungkin anda menipu Dan tipu itu dosa Tak apalah Saya kongsikan kepada anda Kalau korang tekan bawah ribuan ringgit Atau tekaan anda ribuan ringgit Ternyata itu salah Ahli parlimen akan menerima allowance bulanan sebanyak RM11,000 bagi Ahli Dewan Negara dan RM16,000 bagi Ahli Dewan Parlimen. Jadi, cuba kita bandingkan dengan gaji minimum kita. Baiklah, kita akan bandingkan allowance-allowance di atas dengan gaji minimum pekerja yaitu RM1,200. Kepada sesiapa yang tak tahu lagi Datu Awang Hashim berkata kerajaan telah menambah baik inisiatif Malaysia melalui pakej pemulih dengan menggalakkan majikan menggantikan pekerja asing dengan pekerja tempatan dengan melonggarkan syarat kadar gaji minimum dari 1500 kepada 1200 mungkin pada awalnya kita akan merasakan tak puas hati kenapa perlu kurangkan gaji sepatutnya naikkan gaji lah kan namun beliau telah mengeluarkan kenyataan bahawa Program ini untuk bantu rakyat dengan kelonggaran syarat gaji minimum program ini, mereka yang diberi gaji 1200 akan dapat insentif tambahan dari kerajaan 500 setiap bulan. Jadi kalau kita ambil gaji 1200 dan bandingkan dengan allowance yang mereka terima sangat berbeza. Elaun telepon saja Rp900 bersamaan dengan 75% gaji minimum rakyat. Elon Musk surat RM400 untuk 3 hari dan dah sama macam gaji minimum rakyat untuk sebulan. Elon pakaian rasmi istiadat 1,520% lebih tinggi dari gaji minimum elon rakyat. Minimum rakyat. Elon di bawah saraan uh, ahli parlimen jauh bagai langit dan bumi. Ha, saudara-saudara sekalian, isu ini dipetik daripada info rakyat. Sila share kepada semua orang dan pastinya yang memberikan motivasi untuk anda bekerja lebih keras. Turunkah? Kita jumpa lagi Malaysia kita punya kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye bye.